Okay, so boleh update dengan saya dalam 12 orang ni siapa yang telah berada di Palam, di Puncak Alam? Saya panggil Palam tu ya. Puncak Alam daripada dulu lagi. Okay, siapa? Apa yang telah berada di Palam, boleh update sikit? Saya, sir. Okay. Memang memang betul ke Google Meet? Saya. Okay. Okay, semua yang ada dalam ni boleh kata di Palam eh. Ada yang dalam ni yang berada di rumah ke? Boleh update sikit? Saya nak tengok jumlah. Siapa yang berada di rumah? Semua dah di Palam ya. Hello.
Okay, sorry. Ada siaran tertunda sekejap. Right. Okay, untuk kes yang macam saya cakap tadi, macam mana keadaan di Palam ya? Betul ke macam dia bila kita masuk Google Meet dia terus disconnect kalau kamu pakai Wi-Fi? Kalau Ya, update sikit. Saya Ya, betul lah. Guna dia masuk tapi lepas berapa minit tu okay. Dia kick sendiri. Berapa minit ke sebab beberapa jam? Minit. Minit eh? Oh, macam 2 minit tu terus kena kick. Okey. Lagi? Ada update lagi? So macam ni kamu masuk pakai apa ni? Guna mobile data? Ah, yang ni guna data. Dekat rumah dekat Palam tu dia ada wire LAN tak? Ah, saya guna wire LAN lah untuk connect tapi dia kick lepas tu. Tapi internet lain boleh masuk eh? Ah, awal-awal boleh masuk. Tak, tak, maksud saya kalau setelah pada Google Meet lain-lain tak ada masalah. Masuk Google ke YouTube ke apa tak ada masalah ke? YouTube tak apa, YouTube boleh. YouTube boleh, ha? So, dia yang problem dia ialah Google Meet lah, maksud dia. So, kamu berada di Angsana kan? Okay. It's okay. So, kalau Google, kalau YouTube ada, maksud dia kita kena sebab saya nak dapatkan feedback dulu eh macam mana sebab, kalau tak susah kita nak buat kelas kan. Sebab so far saya update dengan orang ICT cakap sepatutnya dia dah tak ada setting tu tapi nanti dia akan tanya balik lah. Ini bukan masalah guna guna wifi kan, ini memang guna LAN kan. Yang guna wifi macam mana pula, wifi boleh tak di Puncak Alam? Saya guna wifi ke tak boleh juga dia lepas tu? Keluar. Okay. Tapi masuk benda lain tak ada masalah kan? Dia Google Meet je tak boleh. Maksudnya Google Meet yang akan Sir. Kalau benda-benda lain okay. Ya. Yeah. Saya duduk tingkat 6 tak dapat langsung Wi-Fi. Wi-Fi tak dapat langsung. Kalau LAN? Ha, saya tak boleh cuba LAN lagi. Tapi saya turun bawah. Ha. Turun bawah, turun dekat ground floor. Tak, tingkat 2. Bilik kawan saya. Oh, tanya tu, kesian tu. Oh, arah senang ada Angsana berapa? Angsana 2. Oh, A2A2. Okay, saya nak juga eh. Okay, mungkin kamu apa in the meantime kamu boleh tulis masalah-masalah kamu di checkbox eh. Tolong tulis selain daripada wifi dengan connection lah. Okay, yang lain-lain tu tak mau tahulah kan, lampu tak ada apa semua tu bukanlah. But kalau ada masalah-masalah internet, saya nak tengok berapa ramai ada masalah internet. Saya rasa semua akan hadapi masalah internet kan. Cuma saya nak kamu tuliskan di chat box supaya saya boleh bagi benda-benda tu terus kepada orang ICT. Please eh, tolong. Please write down something. Okay, maksudnya macam tadi kamu Danish masa turun bawah ke aras 2, maksudnya ada aras yang tak boleh. Okay, tolong. Okay, in the meantime, saya nak kamu tahu juga bahawa di Puncak Alam kamu akan ada satu, maknanya selain daripada kamu ber-ODL di rumah ataupun di apartment, di hostel masing-masing, di rumah masing-masing. Di rumah tu maksud saya rumah di Puncak Alam eh, sebab ada di konsep di Puncak Alam, college dia ialah satu rumah ada tiga bilik tak silap saya, so satu bilik tu ada dua orang. So memang konsep situlah di UiTM Negeri pun sama juga. Satu rumah ada tiga bilik dan satu bilik tapi saya tak tahu disebabkan social distancing ni mungkin dia satu bilik seorang, saya tak sure. Betul ke? Boleh verify tak? Haa, satu bilik seorang. Haa, satu bilik seorang. Haa, satu bilik seorang. So betul lah dekat Dengki tu pun sama. Satu bilik seorang. Cuma tak salah saya, bilik di Puncak Alam is much more bigger compared to di Dengkil.
And itulah harap saya agak terkilah jugalah dengan masalah connection dan wifi yang dia kamu hadapi. But saya nak tahu juga apa yang berlaku di Angsana, adakah berlaku di Dahlia juga? Dahlia. Dahlia berapa? Dahlia satu. Dahlia satu. Aras berapa? Aras enam. Aras enam. Aras enam. Ha. Yang lain-lain? Macam mana? Ain kat mana? Dahlia berapa? Dahlia satu. Saya housemate dengan Dayana. Okay. Okay. Tak apalah kalau housemate, maybe buat masa sekarang ni kalau ada kelas, maybe kamu boleh share lah kan. Nah, senang share. Share maksud dia share, boleh guna satu laptop je lah kan. Nah, tak perlu sampai dua laptop. Maksudnya kamu boleh share data, nanti Dayana boleh gila-gila. So saya suggest macam tu lah, okay. Kalau kamu boleh ada jumpa kawan-kawan yang ni. And of course saya nak bagi tahu juga di Puncak Alam dia ada buka apa panggil lab komputer. Lab komputer tu untuk kamu buat ODL, tapi dengan syarat bawa earphone atau headphone masing-masing lah. Sebab kalau kita nak ODL mesti kita nak dengar kan, kita tak nak ganggu orang lain. So lab komputer tu akan dibuka, satu di PITA, satu di fakulti perakaunan dan selat saya. Okay. Dan kamu kalau kamu ada laptop, kamu juga ada workstation pelajar. Maknanya dia ada buka bilik-bilik kuliah, bilik kuliah untuk kamu duduk dalam tu ODL. Boleh juga eh. So ni inilah. So Daniel tanya maksud kalau kawan-kawan internet problem, boleh tumpang bilik kawan yang lagi satulah. Saya nak jawab macam ni Daniel. Sebenarnya tumpang tu kamu menyebabkan kamu pergi ke satu tempat. Okey, maksudnya kalau kamu duduk dalam satu rumah mungkin kita boleh okey, tak apalah. Maybe semua duduk kat ruang tamu ke, kita on. Okey, dan ruang tamu kita tahu kawasan dia luas. Oh, ada bilik. Tapi kalau kamu pergi ke kawan rumah kawan kamu yang lain, maksud dia yang duduk berempat ke, yang duduk bertiga ke, tapi masalah spacing tu. Itu saya punya concern. So kalau spacing tu ada penjarakan yang baik, okey, tak ada masalah. Tapi since sekarang, dalam keadaan sekarang ni, kita masih lagi berjaga lah. Okay, dalam masa 2 minggu yang pertama ni, bila kamu datang ni, kita kena monitor dulu keadaan kamu. Okay, lepas 2 minggu ni okey, saya think okay, boleh lah nak buat macam tu. Tapi dalam masa 2 minggu ni tolong. Okay, sebab kita tak tahu condition orang tu sebelum dia datang ke campus. Okay. Maybe dia sekarang dia nampak sihat, tapi later nanti dia demam. Pada masa tu dah terlambat. Okay, kita kena hold bahagian tu lah. Okay. Alright, so I think untuk pagi ni kita akan sambung balik tutorial. Tutorial tu. So, kita nak tengok dulu tutorial tu hari tu kita dah habiskan soalan nombor 1, 2, 3 dan 4. Sekarang ni kita nak tengok tutorial tu selebihnya, itu tajuk projectile motions. Okay, kalau sempat, tak sempat, kalau tak sempat saya akan buat satu video untuk kamu tengok di YouTube. Since kamu boleh ni kan, yang all Google Meet session ni pun saya akan uploadkan ke YouTube lah, tak ada masalah. Okay, so don't worry about that. Alright, so untuk tutorial tu kita akan sambung balik. Okay. Mana tak keluar ni? Tengok soalan sekejap. Kamu boleh dengar suara saya? Boleh? Boleh. Ada soalan tak mengenai projectile motion? Ada soalan tak? Mungkin ada yang nak tanya apa-apa pasal projectile? Tak ada.
Semua okey eh? Semua faham eh? Projek Tamotion? Okay, so soal kita sambung soalan berikutnya mengenai projektil, right? So kita pergi kepada terus chapter 3 ya, chapter 3 soalan yang pertama. Okay, soalan nombor 5 eh. Okay, a student stands. Boleh boleh nampak ke lagi? Yeah, a student stands at the edge of a cliff and throws a stone horizontally over the edge with a speed of 18 meters per second. The cliff is 50 meters above a flat horizontal beach as shown. Okay, so soalan dia, projectile senang je nak tahu. Dia sama juga dengan motion, cuma motion kali ni sama ada dalam data dalam beberapa cases. Katakanlah ini ialah paksi X dan paksi Y. So this is your X and Y exists. Okay, so the movement of the object should be in the X and Y direction. So kalau kita tengok pergerakan dia sama ada, boleh jadi contoh if you have a angle okay at a certain value, okay, ada angle, so kita akan dapat parabolic path like this. Okay, ataupun kita boleh tahu, kita boleh nampak kalau dalam case throws horizontally. Okay, ini kalau throws, kalau nampak ada angle, definitely projectile. Okay, kalau dia baling, apa pun benda pun, tapi ada angle, so definitely projectile. Satu lagi, projectile dia boleh datang dalam bila keadaan, contoh dia, kita baling something, throws horizontally. Ini ayat dia. Perkataan ini merujuk kepada balingan horizontal. Tahukah horizontal? Horizontal itu ialah arah X. Okay, so throws horizontally. So the movement of the object should be going to the right or to the left. Tak kisahlah eh, tergantung pada keadaan. And of course, due to the gravity, okay, the ball will occasionally drop to the ground. Itu maksud dia ni. Dalam keadaan throws horizontally, theta is equivalent to zero. Okay, theta equals to zero. Tak ada theta. Tetapi dia, kita masih lagi menggunakan konsep projektil. Okay, and ada juga keadaan macam ni. Bangunan juga. Okay, drop. Jatuh ke bawah. Sama juga macam ini lebih kurang. Okay. Sama juga kalau drop. Okay. Drop ni kalau keadaan tertentu, maybe keadaan tertentu dia akan ada theta. Okay. Dia akan ada theta. Tapi kadang-kadang kebiasaannya dropping tidak ada theta. So ini dia depends kadang. Contohnya kalau kita main basketball, kita nak bounce bola ke bawah. So bila kita bounce bola tu menghasilkan theta, ada theta. Okay, tapi kalau kita dropkan saja, kita dropkan barang, okay, we cannot be sure that barang tu akan jatuh straight ke bawah. Kita tak boleh sure macam tu. So that's why kita boleh katakan dalam keadaan dropping barang, theta tak ada. Okay, so ada beberapa keadaan eh. And of course, bila main dengan projektil, kadang-kadang kita boleh nampak dia landing pada level yang sama. Macam case yang pertama ni. Okay, kadang-kadang kita boleh nampak juga
projector, okay, dia akan naik, dia akan data, dia akan pergi, dia akan land atas satu bangunan. Maksud dia level tak sama. So ada beberapa keadaan projector. So yang penting sekali kamu faham macam mana nak gunakan X, macam mana nak gunakan Y, macam mana nak gunakan V not, macam mana nak gunakan V not X, V not Y, okay, macam mana nak gunakan AY dan AX. Okay, in projector, AY will be equals to negative G. AY equals to negative G and AX equals to zero. Okay, so that will be projector. Okay, ada soalan tak? Okay, so kita tengok pada soalan soalan tutorial 5. Right, so the cliff, okay, stands at the edge of a cliff. So kita bayangkan bangunan, and of course bangunan ni akan ada ground dia lah, okay, pada ketinggian 50 meters above a flat horizontal beach. So dekat bawah ada beach, okay. Cliff ni bukan bangunan lah, cliff ni maksud dia satu tebing, ya, tebing tinggi, and bawah tu ialah pantai, beach, okay. So dia nak baling batu. So dia baling macam mana? Terus horizontally. Terus horizontally, ingat, is a projectile motions. So we have V naught equals to 18 meter per second, and the cliff is 50 meters above a flat. Okay, maksudnya ketinggian dia ialah 50 meter. Ketinggian dia 50 meter daripada bawah sampai atas. Okay, soalan yang pertama, okay, what are the coordinates of the initial positions of the stone? Okay, kalau tengok soalan pertama ni, dia minta coordinates, initial positions of the stone. Okay, apa maksud initial position? Maksudnya tempat starting point dia. So bila starting point ini, maksud dia benda pertama sekali bila kita dapat soalan, kita kena make sure keadaan dia, di mana garisan nombor dia. Contoh, kalau sini ialah kosong, kosong-kosong lah, maksudnya sini ialah Cartesian coordinate. Bayangkan inilah X dan Y. So kita boleh bayangkan di depan ini ialah apa? X. Dan di atas ini ialah Y. Jadi kalau kita start kosong di bawah, apa akan jadi pada atas? Atas akan jadi 50 meters. Tapi kalau ada setengah orang, dia tak nak start kosong daripada atas, okey, tak ada masalah. Dia start kosong di tempat batu tu mula. Kosong di level ni. Dan di bawah ini dia jadi berapa? Dekat ground dia jadi berapa? Negatif 50. Yes, dia akan jadi negatif 50. So kena ingat, kalau pakai setting yang ni, kena make sure nilai dia betul. Sebab this is Y not, this is Y. Itu penting dia, kita faham yang mana satu Y not, yang mana satu Y. Tapi kalau kita ambil yang setting ini, maksud dia ini ialah Y not dia, ini ialah Y. Sebab initially dia berapa, final dia berapa. So kita kena tahu. So in this case, the coordinate will be 0, 50. Okay, 0 means sebab X coordinate X. Okay, 50 sebab coordinate Y. What are the components of the initial velocities? Okay, components of the initial velocity, apa maksudnya? Dia tanya pasal V naught, tapi dia nak tahu components dia. Components dia mesti V naught, ada V naught X dan juga V naught Y. Apa itu V naught X? Apa itu V naught Y? Okay, V naught X ialah V naught cos theta, and V naught Y ialah V naught sin theta. Nah, dalam keadaan ni memang biasanya keadaan dia macam tu. So biasanya theta dia, V naught X mesti kait dengan cos theta, V naught Y mesti kait dengan sin theta. And how about the question now is, apa yang berlaku kepada throws horizontally? Macam saya cakap tadi, bila keadaan throws horizontally, maksudnya theta will be zero. Theta will be zero sebenarnya akan influence apa? Dia akan influence sin 0. Tapi kalau cos 0, cos 0 berapa value dia? Berapa cos 0?
Satu. Okay. So untuk B, apa ya? V dot X ialah V dot cos theta. So kita buat 18 cos 0. So 18, 1 jawapan dia. 18 meter per second. Nah, tengok macam mana saya tulis. Okay. So what is V dot Y? V dot Y ialah V dot sin theta. So 18 sin 0. So 18 kali 0 jawapan dia 0. Okay, so you do like that lah. Right. So C, write the equations. Okay, write the equation for X and Y components of the velocity of the stone with time. Benda pula ni, write the equations. Okay, apa maksud write the equations? So maksud dia, dia nak tahu apakah VY dan apakah VX as a function of time. Jadi kita kena faham, bila soalan C tu dia minta write the equations for X and Y component of the velocity, not the initial velocity. So dia tak nak V not X, V not Y. Dia nak VY dengan VX. Okay. So dia nak VY dengan VX. This one is for vertically. This one is for horizontally. Okay, maksudnya dia nak V dan VY masing-masing lah. So macam mana nak buat? Okay, apa kalau aku pada VX? VX, okay, kita ada satu formula V not X plus AXT. Tetapi, ingat macam saya cakap tadi, dalam projectile AX will be equivalent to 0. So this part will be 0. So VX is actually equals to V not X. So berapa V not X tadi kita dah calculate kan? Bersamaan dengan 18 meter per second. Ha, itu je lah untuk VX. Okay. VX very easy sebab dia hanya boleh makan V not X. Tapi VY ialah V not Y plus AYT. Okay, so what is V not Y? Tadi kita dah calculate kosong. Okay, kosong plus dengan AY berapa? AY ialah negative G, which is negative 9.8 kali dengan I. So VY ialah negative 9.8T. Okay, simple je. Alright. Okay, so VX dengan VY. So ni jawapan dia tadi. Write the equations. Write the equations of the stone with time. Okay, for the position of the stone with time using the coordinates. Okay, using the coordinates in figures 3, 7. So nak guna benda buat macam mana tu? Write the equations for the position. Ingat, position untuk projectile kita ada dua. Satu X dan satu Y. Okay, X apa dia? Kita buat X dulu lah. X ini equivalent to X naught plus V naught XT plus AXT. 1 per 2 AX T square. And ingat AX equals to 0. So X0 plus V0 X T. Right? So call X0 kosong. Okay. How about V0 X? Tadi kita dah 18. Okay. Kali dengan T. Sebab T kita kosong. So 18 T. So satu kita dapat X equals to 18 T. This is what equation kan? So Y pula, Y equivalent to Y naught V naught YT plus half AYT square. Right, so what, how about V, well, Y naught? Y naught dia berapa kita start tadi? Kan? So kalau ikutkan tadi, kita cerita dia dekat bawah, kita assume kosong. Dekat atas, kita assume 50. Jadi Y naught dia ialah 50. Okay, 50 plus dengan V not Y. V not Y kosong kali dengan T kali dengan half negative 9.8 T square. So dia jadi Y equivalent to 50 minus 4.9 T square. Okay. And how about E?
How long after being released does the stone strike the beach below the cliff? Okay, so dalam projektan soalan, kita banyak kena main dengan masa. Okay, banyak kita kena cari masa. Why? We need to find time because the time will tell you the exact velocity and of course the exact position of where and where and where. So itulah guna the time. So kita nak cari apa-apa pun, kita kena make sure cari time. So that's why soalan E, okay, dia tanya how long, okay, after being released does the stone strike the beach below the cliff. So how to do that? Okay, dia nak tahu masa bila dia balik jatuh. Ha, dia nak tahu berapa masa dekat sini. Katalah sebelum dia balik tu T dia kosong. So sampai ke sini ada value T. Ha, maksudnya ada masa dia. So berapa nilai dia? So nak buat benda tu, kita kena tahu kedudukan dia. That's why pentingnya kita tahu Y dengan Y. Because dalam keadaan ini kita boleh gunakan Y. Tapi sesuai tak kalau kita gunakan X? Saya tanya awak. Boleh tak kita gunakan X? X not dekat sini, X final dekat sini. Sesuai tak? Kita guna X. Plus? Sesuai ke tak kalau kita guna X? Sesuai ke tak? Tak. Pakai Y. Kenapa? Pakai Y. Kenapa sebab tak sesuai guna X? Dia guna yang negative 50 meter tu. Sebab vertical. Haa. Yelah. Kenapa tak boleh guna X? Sebab X untuk horizontal. Haa. Okay. Lagi? Masalah dia sekarang ada ke X dalam soalan? Ada tak X dalam soalan? Ada X tak? Okay? Ha, sebab tu lah tadi macam Danish dengan Ain cakap satu sebab X tu horizontal. Danish cakap kita kena pakai 5.50 dengan kosong. Jadi sebab dalam soalan kita diberi Y. Okay? Dia dah bagi dah dalam maklumat dalam soalan tu ialah Y bukan X. Alright? So that's why we need to use that information. So information yang kita dapat ialah Y. Okay? X tak ada. Bila X tak ada, macam mana kita nak jawab? Macam mana kita nak cari sebab X ada? Sebab itulah kita tak boleh guna X. Okay? So remember those things. Eh? So Y, macam mana nak buat? Y equals to Y naught plus V naught YT. Tengok kan, saya setiap kali soalan saya akan tulis equation. Okay? Don't remember. Always write your equations along. Okay? Sebab apa? Sebab dia bagi kita hafal dalam kepala. So kita boleh guna bila-bila masa. Alright. So it starts with Y and ingat Y initial apa dia? Okay, Y initial 50. Y final kosong. Okay. So Y initial 50. Okay, plus dengan what is V not Y? Zero. Kan? Zero. So zero lah. Okay, plus dengan half negative 9.8 T square. Okay, so dia akan jadi zero equals to 50 minus 4.9 T square. Okay, 4.90 square. So berapa nilai T kita dapat dekat situ? Okay, so from this kita tukar dia. So 4.90 square equals to 50 T square equals to, okay, 50 divided by 4.9 and T equivalent to 50 divided by 4.9 square root. Dapat lebih kurang value dia 3.19 second. That is how long. Okay, how long bukan berapa panjang eh. Berapa panjang masa. Okay, ini kita nak cari time. Okay, and soalan F, with what speed and angle impact does the stone land? So soalan dia, what speed and angle of impact does the stone land? Maksud dia bila jatuh tadi, bila jatuh, kita nak tahu apakah speed dia kat sini. Tapi speed ialah V. Maksudnya, pada masa ni kita kena cari apakah V, Y dan VX. Ingat eh. Dekat sini dan ada angle dia. Maksud dia kalau kita boleh, saya boleh simplify kan. Untuk part F, dia jadi macam mana. Okay, kita bayangkan dia jatuh macam ni. Okay. So, ini ialah vector V.
So vektor V ni dia datang dengan, ingat, dia ada Vx dan dia juga ada Vy. And of course, dia ada angle. Dan angle dia. So angle dia tu kita kena dapatkan daripada Vx dengan Vy. So that's why we need to calculate Vx, Vx dengan Vy. Okay, so what is Vx? Okay, Vx ialah V dot X. Berapa V dot X tadi? 18. Settle. Okay. Vy ialah V dot Y minus, plus dengan AY. Berapa tadi kita dapat? Vy negatif 9.8T. Okay. Negatif 9.8T. Remember, pada masa yang dia jatuh tu, ialah pada masa apa? Pada masa ini, 3.19. Bawa masuk kat situ, negatif 9.8 kali dengan 3.19. Dapatlah value dia. Lebih kurang negatif 31.3 meter per second. Kamu verify ya, cara kira saya ni nanti betul tak. Ini baru Vx dengan Vy. So V equivalent to square root of Vx square plus dengan Vy square. So berapa? Kita dapat lebih kurang 36.1 meter per second. Ini baru dapat dia punya velocity. Okay, dia punya velocity. Tapi yang lagi satu soalan dia nak angle. So angle lah theta equals to tangent negative 1 Vy bagi dengan Vx. Apa? Kita akan dapat lebih kurang negatif 60.1. Kenapa negatif? Sebab dia duduk di sini. That's why dia negatif. Okay, so kadang-kadang kita boleh teruskan macam ni lah. Dia kalau bola tu dekat sini, so kita boleh panjangkan V tu. So theta dia ialah ni. So inilah Vx dan inilah Vy. Okay, so ni tempat bola jatuh. So ini dia kita punya vektor kita, V. So dia ada datang dengan Vx dengan Vy. So theta sama dengan tadi. Okay, so kita pergi. Ada soalan tak? Okay, kita tengok soalan yang berikutnya. Antara 6, 7, 8. Yang mana satu nak saya buat? Kan? 7. 8 boleh buat? Boleh. Okay. Soalan nombor 7 A playground is on the flat roof of a city school, 6 meters above the street below figures. Okay, below figure 3.19, the vertical wall of building is each 7 meters high to form a 1 meter high railing around the ground. Okay? Around the playground, okay? A ball has fallen to the street below and a passerby returns it by launching an angle theta equals to 53 above the horizontal at a point D equals to 24 meters from the base of the building. Okay. Good questions. Okay. Tengok soalan dia. Playground terletak di atas bangunan. Okay. Bangunan tu dia bentuk dia macam ni. Tinggi ialah 7 meters. Tapi ketinggian dinding atas ialah dinding sini ialah 7 meter. Tapi ketinggian playground itu ialah 6 meter. Maknanya atas ni playground. Okay. Ni ada buaya dan semua. Dan slide kan. Okay, so ketinggian dia ialah 6 meter. Ketinggian ini 1 meter. Okay, tu bila ada bola jatuh, okay, ada jarak 24 meters daripada sini. Bola ini di kick pada theta equals to 50 degree. Okay, berapa dia punya tu? Tak ada, tak bagi tahu. And the ball takes 2.2 seconds to reach a point
vertically above the wall. Okay. So dia akan ambil masa sebanyak, maknanya pada jarak 24 meters ni, pada jarak ni, this time equals to zero, this time ialah 2.2 seconds. Ha, maksud dia betul-betul di atas ni. Tak tahulah dia lepas ke tak, tapi pada jarak ini, okay, pada jarak yang above the wall tu ialah 2.2 seconds. Okay. So soalan yang pertama, find the speed at which the ball was launched. Okay. Find the speed. Okay, dia langsung cari V. Okay. Which the ball was launched. Right? So dekat mana, macam mana nak dapatkan value ni? Yang kita ada ialah satu, this one is 24 meter ni ialah X. So kita boleh gunakan X equals to X naught plus V naught XT. Ha, yang belakang tu dah kosong kan? Okay, tapi saya tulis juga lah, takut kamu keliru eh. So this one becomes zero because AX equals to zero. Okay, so what is X naught? Zero. What is V naught X? V naught X ialah V naught cos theta kali dengan T. So ingat bersama dengan X. X berapa tadi? 24 equals to 0 plus dengan V naught cos 53 kali dengan 2.2 seconds. So kita berasal daripada sini, kita dapatkan T equals V naught equivalent to 18.1 meter per second. Okay. So kita boleh guna equation tu lah. Okay, question soalan kedua. Find the vertical distance. Okay, which the ball clears the wall. Okay, find the vertical distance. Vertical distance maksud dia apa? Maksud dia bola tu melepasi. Sudah melepasi. Sebab dia kata clears the wall. Ni wall eh. Wall dia 7 meter. Okay, maksudnya pada masa ni cuba cari berapa ketinggian bola tu. Maksudnya, of course lah dia dah lebih daripada 7 meter. Jawapan kita mesti lebih daripada 7 meter. Okay. So, maksudnya berapa pada masa ni? So, we need to find what is y at particular time. So, macam mana kita nak calculate? So, kita akan pakai y equals to y naught plus v naught yt plus half ayt. Ay, y tu kecil eh. Ayt square. So, macam mana kita nak buat tadi? Ingat? Kita ada ketinggian 6 meters kan? That clears the wall. So, we need to put the value. Okay, we need to nak carikan y je. Kita nak dapatkan this y je. Right? So, macam mana nak cari? Tapi masalahnya, y yang kita nak cari tu obviously dah clear. Okay, sebab sekarang ni dia nak suruh cari horizontal distance. Okay, apa maksud horizontal distance? Dia langsung cari X. So, nak dapat nak cari X kat sini, kita tahu dah X ni ialah X naught plus V naught X T. T ni kita kena dapatkan dulu. So, macam mana dapatkan T? Kena dapatkan daripada sini. Ha, sebab tu kita kena pakai dua sekali lah equation. So, in first kita kena gunakan Y. Okay, kenapa kita gunakan Y dulu? Sebab Y ada maklumat mengatakan bola tu dah sampai. Which is pada masa Y ialah ketinggian dia sampai ialah 6. Ketinggian mula-mula ialah kosong. Okay. Plus dengan berapa V not Y? V not Y ialah 18.1 sin 53 kali T plus dengan half negatif 9.8 T square. Okay. Nampak ada kuadratik, ada T kat situ. Okay. So nanti kita akan dapat value T tu sebenarnya value dia equals equivalent to T akan ada dua. Satu kita akan dapat 0.497 seconds dan lagi satu T equals to 2.46 seconds. Okay. 2.46 seconds. Okay. So berapa value yang kita boleh pakai? Alright. So dia kata clears the wall, maksudnya dia telah melepasi. Okay. So bila kita dah selesaikan yang ni, kuadratik yang ni, kita akan dapat dua nilai T. Satu 0.497 dan satu lagi ialah 2.46. Okay, 2.46 seconds. So maksud dia apa ya kat situ? Ingat eh, pada ketinggian 6, ha ni. Pada ketinggian 6, bola ni
macam tu. So sebenarnya bola dia telah sampai pun pada ketinggian 6 kat sini. So sebab itulah dekat sini ada satu value T. Ha, satu lagi value T lah bila dia sampai. So permulaan T equals 0.497. Satu lagi T equals 2.46 seconds. Okay. Right. So find the horizontal distance from the wall to the point on the roof where the ball lands. Okay. From the wall to the points of the roof. Jadi kalau kita tengok kat sini wall dekat 2.2 seconds, bila dia sampai 2.46. So 2.46 tolak dengan 2.2 dapat 0.26. Okay, 0.26 second. So ingat kita masuk dapat yang ni, x equivalent to x naught plus b naught xt kosong campur dengan 18.1 sin cos 53 kali dengan 0.46. So that's why lah kat sini kita dapat 2.8 meters. Okay. So that's it. Okay. Oh sorry. Ini untuk soalan C ya. Horizontal distance. Soalan B ialah find the vertical distance kan. Okay. Find the vertical distance. So vertical distance ialah jarak ke atas. Okay. Vertical distance which the ball clears the wall. So that's why kita boleh gunakan soalan B. Y equals to Y naught plus V naught YT plus half A YT square. So dekat sini kita boleh letakkan berapa tadi, Y naught delta Y, dan untuk dapatkan ni maksudnya kosong, okay, 7 meter Y naught kosong, right, plus dengan V naught sin 53, okay, T tadi ialah 2.2 second. Okay. Mungkin kat sini kita tulis Y je lah. Y naught kosong, okay, plus dengan half negative 9.8. T dia ialah 2.2 second square. So kita akan dapat T lebih kurang 8.09 meter. Tapi okay, find the vertical distance which the ball clears the wall. So kita ambil 8.09 tolak 7 meter untuk dapatkan 1.09 meter. Ni soalan ni. I miss out tadi kan. So we have to so A, B, C. Ni saya kata buat C dululah, horizontal distance dengan yang ni. Dan yang soalan last ialah B. Okay. So that's it. I think kita akan stop dulu. Sama ada kelas lepas ni. Alright. So nanti saya akan discuss later. And next week kita akan mulakan tutorial baru, tutorial 3 ya. So sepatutnya this week dah should be able lah, dah habis lah tutorial ni. Okay, kalau ada soalan macam saya cakap, tolong bagi tahu dalam forum dalam You Future, masukkan dekat situ dan kita boleh discuss lagi. And of course nanti kamu boleh tengok Google Meet ni, saya akan bagi tahu lah pada kawan-kawan kamu yang lain yang tak dapat tahu. Alright, so ada soalan tak? Ada soalan? Tak ada? Tak ada. Alright, thank you very much. Okay, so we'll see you next week, insyaAllah. Assalamualaikum.